Yes, thank you so much. You are still watching Malay Tape with me. Malay Tape? Malay Tape, because we have what to Malay from England, you know? Okay, kita ada pelakon-pelakon daripada Oh My English, yes. Class of 2005. Kita ada Shasha Saidin. Kita 2015. Ada 2015, 2005 yang yeah. lama dulu. 10 years back. Yang first episode dulu, kau tak ingat. Dah malu, dah malu. Kita ada Shasha Saidin, kita ada Zain Saidin, kita ada Carmen Su. Carmen Saidin juga. Carmen Saidin. Carmen Saidin. Just for tonight. Okay. Okay. So dalam Oh My English ni, Shasha sebagai Hana. Hana. Middleton dan juga Miss Su. Miss Su. Okay. Ni dah block kedua eh? Sebenarnya. Second block. Yes. Yes. Okay. So Ahad ni akan ada korang punya yang apa tu orang panggil tu maraton. Right. Yang maraton yang untuk the first block punya 10 episode. So you guys is the 10 episode for the second block. So macam apa istimewanya second character block Hana, ni? Character Hana, Miso. Character Miss Su ni. Dekat mana? Where do you come in? From the door? Yelah, you come in from where? Sekejap, saya cakap English ke cakap Malay sekarang? You don't speak Tamil je. Tak faham you all. I confused sekarang ni. Cakap Melayu lah. What's going on? Cakap Melayu, cakap Melayu je. Cakap Melayu lah, nak cakap lain lah. Cakap Melayu lah. Okay, silakan. Bagilah saya cakap. Okay, okay, cakap, cakap. Cakap. I sebagai kakak Zain. Okay. Daripada UK. Adik pun boleh juga sebenarnya. Dan saya sangat garang. Tapi in real life saya tak garang. Tak garang susah langsung, nak kan? Berlakon jadi garang. Wow. Ya ke? Dia memang lembut sangat. Tak balik kakak yang dia. Kakak yang balik yang datang dari UK melawat adik dia. Okey, dan dengan ceritanya for this second block ni memang you dah tak. Maksudnya adakah ini akan menjadi season terakhir Oh My English? For this class of 2015, yes. Okay. But not necessarily for Oh My English. Oh My English. Semua, kan? Maksudnya mungkin student bertukar, sekolah bertukar lah. Sekolah tak bertukar lah. Sekolah tak bertukar sekolah. Mana boleh. Tukar student je lah. Student masuk baru. Kan? Yeah. Takkan dia orang sampai bila-bila form... Dia orang form 4 eh? Dia orang form 5 now. Takkan sampai tak tahu form 5. Eh, tahun lepas kau dah form 5. Tahun ni form 5 lagi. Saya form 5 lagi. Tak pas-pas eh? Tak pas-pas. Okey. Macam Miss Su sendiri bila... Sebenarnya ini tahun kedua saya dalam terlibat dalam Oh My English Okay. Dan saya seorang cikgu matematik Okay. Dan dia ada karakter yang funny lah. So biasanya dia sweet and nice, and then she has another side where she just go crazy. Dia selalu suka marah. Bukan psycho lah. Juga saya tak saya dia garang. Tapi dia garang. Cikgu matematik memang garang tau daripada dulu pun. Habis ni you dengan Sam ni kenapa? Ini yang special. So for the first time, Cik Su fall in love. Jatuh cinta dengan cikgu dengan karakter Syahizi. Pekebun ke? Oh. Sam pekebun je kau bagi. Nak tahu nampak dia tengah pegang dia something. Tu pelik sangat. Dia selalu go around dengan satu kamera dan dia sebagai apa, cikgu juga ke? Dia tak boleh bagi tahu. Kena tengoklah. Guest artist dalam episod tu kena tengok. Special special. Memang nakal. So kalau perlu tahu, mestilah menonton. Dia buat iklan dah andai promo. Tonton jangan tak tonton. Okay. Kita jom. Nak share dengan korang gosip minggu ini. Gosip nombor satu. Roll it. Lima sampai dua. Lima sampai dua sudah. Nombor satu didakwa berhaluan Puteri Mardiana dan pasangannya mengaku bersalah. Setelah setahun kes ni ongoing dan sekarang diorang dah selesai sebab dia tak ada ke mahkamah katanya. Betul. Dan akhirnya mereka mengaku juga. Nabi nak beritahu something. Hashtag. Mohon insaf. Okey, kejap lagi kita ada The House daripada Main Bong. Jadi kita ada cabaran untuk mereka. Jadi kita perlukan 3,000 tweet anda untuk melihat mereka buat cabaran. 3,000 saja. 3,000 saja. Saya pasti memang ramai yang kita ada. Ramai fan-fan Emma Main Bong. Dekat dalam ni. Tweet sekarang. Tweet. 3,000 tweet kalau korang nak tengok. Diorang buat sesuatu yang apa dia? Mencabar minda. Mencabar minda. Okey. Okey. Sambung. Sambung.
berapa payment selepas 5 season? Saya pun nak tahu. Okay. Apa kalau apa yang diorang akan dapat bila menonton this vlog? Mungkin benda yang berbeza daripada sebelum-sebelum ini? In the first vlog, Henry... I can't remember. Tapi macam dia datang balik? Does he come back? In the second vlog, he comes back ke? Tak remember. Tapi okay, yeah, kalau pajak-pajak tengok. Because kan in the first vlog, dia left the school. Betul. Lepas tu dia pergi kan in the Oh My God. Oh My God tu yang dia pergi kampung. Dia, dia kembali-balik ke sekolah. Dia balik-baliklah ke sekolah tu. Kalau pelajar-pelajar tengok yang berada sekolah lagi, kalau tengok apa yang orang akan dapat? Tengok anak, and actually dapat tengok, I play two characters. Okay. I have a twin. So I play twin. My own twin. Satu tu tak cukup. Dia nak tambah lagi pusing kepala. So you actually ada dua orang adik lah, kembar. Oh, ini memang karakter baru lah. Tiba-tiba kita lepas 5 apa season nama dia? Baru dapat tahu you ada kembar. Humphrey. Humphrey. Cik baik. Humphrey kalau hampir. Okay, macam you, kakak Henry, you cakap you garang kan? So, kat mana permainan kan? You is more dia activist. I'm a feminist. Macam girl power lah. Girl can do this, girl can do that. Girl power. Of course. Girl. Dan girl dia akan calculate lah semua benda. Dia cek matematik. Then I'll tell you ini ialah apakah jumlahnya. You mesti buat itu. You mesti cakap dengan dia. Sekarang juga Nabi nak belajar matematik. Sekarang. I memang lemah matematik. Satu tambah satu pun. Oh, tak tahu. Oh my God. You free tak malam? Lepas tu, see? Okay, ni, diorang semua nak tahu tentang gosip. Gosip katanya yang Aisyah akan berlakon drama. Alright. Yes, baru-baru ni Aisyah ada berlakon dengan actually dengan Cik Ta juga. Okay. So, Cik Ta actually dalam drama tu dia ada baby. Okay. So, dia bagi tu production lah, Alang-Alang ni ambil baby tu as Aisyah lagi senang. And production negeri, so first ni ada dia punya payment macam mana? Payment dia. Dah yang digembar-gemburkan sekarang ni berbelas-belas ribu. Alhamdulillah. Doktor, alhamdulillah lah nanya rezeki. Ya, alhamdulillah. Cuma kalau you mengaku sekarang LHDN dengar ni. Alhamdulillah lah. Payment wise kita tak payah cerita. Tapi itu rezeki dia. Everything goes to her. Everything goes to her bank account. So dia dah ada, belum apa lagi dia dah ada saving dia orang. Kan. Pendapatan sendiri. Alhamdulillah. Itulah kita. Nantilah cerita-cerita. Nak anak rupa Mak Saleh sikit. Pergi belajar matematik dulu. Suruh semua kahwin dengan Mak Saleh. Nak muka Chinese sikit. Mak Saleh sikit. Muka jiran, muka jiran. Okay. Alright, kita nak minta anda semua untuk beri sedikit sedikit tentang, teaser tentang Umat English kepada mereka luar sana. Kenapa kena tengok yang second block ni? Okay, kenapa kena tengok? Sasha, okay, kenapa Miss kena tengok? Saya rasa memang satu cabaran yang all the writers have to keep untuk merekakan scene-scene yang boleh mengajar English and at the same time yang kelakar. So menghiburkan. So I think they sudah bekerja keras-keras and I think this result is going to be very exciting. Ada banyak special guest artist and also banyak apa tu? Banyak adegan-adegan yang sangat menarikkan. Right, okay, next. Betul, dia punya guest-guest artis memang banyak. Hari ini memang ramai betul lah. Ramai. Kita takkan menarik. Kita, nampak, kita ada Saizi Sam, kan. Ramai lagi. Dapat tengok I sendiri jadi kembar I. Nak tengok macam mana I tukar karakter. Yes, this year we have Eric Dia dan Amber Chia pun ada. Okay, kalau ada Syaza sendiri? Syaza sendiri. Okay, bagi Syah dalam Umat English ni, Syah dapat peluang untuk dera adik sendiri. Sebab dia Syah. Dia kali kedua I berlakon dengan Sasha kan? Masa mula-mula so it's like the tables have turned because mula-mula first kali Syah punya film Syah buat masa Syah umur 17-18 dia berlakon umur 7-8 tahun masa dengan abang yang muda. So now it's the second time. Abang yang muda was my father. I was like wow. Cerita superstar. Anak yang muda. Impian aku tu. Nak menjadi anak yang muda. Thank you so much. Thank you so much guys. Jangan lupa untuk saksikan Oh My English second block bermula. Nanti korang tengoklah sini. Hari Ahad ni. Hari Ahad ni. Yes. 6:30 petang.
Tapi kena tengok kat marathon juga supaya dapat Maya faham. Yeah, alright. Okay, thank you. Kembali selepas ini kita akan ada The House. Jadi jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini Malatop.